Meiosis ialah proses pembahagian sel-sel pembiakan untuk menghasilkan empat sel anak. Setiap anak sel yang terbentuk mempunyai bilangan kromosom yang separuh daripada sel induknya. Dalam haiwan dan manusia, proses meiosis berlaku dalam testis dan ovari. Testis menghasilkan sperma dan ovari pula menghasilkan ovum melalui meiosis. Sperma dan ovum yang belum disenyawakan mempunyai bilangan kromosom haploid iaitu sebanyak 23 kromosom. Semasa persenyawaan, penggabungan dua sel pembiakan atau gamet haploid akan menghasilkan zygote diploid. Zygote diploid manusia mengandungi 46 kromosom. Ini bermaksud zygote yang terhasil mengandungi gen daripada kedua-dua ibu dan bapanya. Selepas persenyawaan, zygote akan membahagi secara mitosis dan terus menghasilkan sel-sel soma yang membentuk organisma. Ini bermakna bilangan kromosom diploid akan kekal dari satu generasi ke generasi yang lain. Pada tumbuhan, proses meiosis berlaku dalam anter dan ovari tumbuhan. Dalam anter, Meiosis menghasilkan debunga haploid yang mengandungi gamet jantan. Manakala dalam ovari tumbuhan pula, meiosis menghasilkan punji embrio haploid yang mempunyai gamet betina di dalamnya. Apabila proses persenyawaan berlaku, zigot yang diploid akan dihasilkan. meiosis terbahagi kepada dua peringkat pembahagian sel iaitu meiosis satu dan meiosis dua. Sebelum meiosis bermula, sel melalui peringkat interfasa iaitu peringkat rehat. Semasa interfasa, kromosom tidak jelas dan wujud sebagai jalinan kromatin setiap kromosom mereplikasi iaitu kandungan bahan genetiknya akan berganda dua. Meiosis satu atau pembahagian nukleus pertama dibahagikan kepada empat fasa, iaitu profasa satu, metafasa satu, Anafasa 1 dan telofasa 1. Profasa 1 bermula apabila kromosom berpintal dan memendek. Setiap kromosom terdiri daripada kromatik kembar kromosom-kromosom homolog berdekatan dengan pasangan masing-masing melalui proses sinapsis. Salah satu kromosom dalam pasangan homolog berasal daripada induk jantan dan satu lagi daripada induk betina. Setiap pasang terdiri daripada empat kromatid yang disebut bivalent atau tetrad pertukaran segmen tertentu rantai DNA antara dua kromatid yang bukan kembar berlaku. Proses ini dikenali sebagai pindah silang. Tapak kromatid bersilang disebut kiasma. Pindah silang berbentuk kombinasi gen yang baru dan menghasilkan variasi dalam sel. Nukleolus dan membran nukleus menghilang dua pasang sentriol bergerak ke kutub yang bertentangan. Gentian gelendung terbentuk di antara dua sentriol. Pasangan kromosom homolog tersusun di sata khatulistiwa. Kromatik masih terikat bersama di sentroma. Gentian gelendong mengecut dan menarik kromosom homolog berjauhan. Kromosom-kromosom tiba di kutub sel yang bertentangan. Setiap kutub sel sekarang mempunyai satu set kromosom sahaja. Gentian gelendong mula menghilang ketika ini. Membrane nukleus baru terbentuk dan nukleolus muncul semula. Sitokinesis berlaku untuk menghasilkan dua anak sel haploid kerana nukleus hanya mengandungi satu set kromosom. Meiosis dua mengikut securus selepas sitokinesis. Meiosis dua atau pembahagian nukleus kedua juga dibahagikan kepada empat fasa iaitu profasa 2 metafasa 2 anafasa 2 dan telofasa 2 Pada peringkat ini dua sel anak bersedia untuk membahagi membran nukleus dan nukleolus mula menghilang. Gentian gelendong mula terbentuk dalam setiap sel anak. Kromosom mula bergerak ke satah khatulistiwa. Metafasa 2 bermula apabila kromosom tersusun pada satah khatulistiwa kromosom terdiri daripada kromatid kembar yang terikat kepada gentian gelendong pada sentroma. Sentroma kromatid kembar mula membahagi. Pasangan kromatid berpisah dan bergerak ke kutub bertentangan di sepanjang gentian gelendong. dikutuk kromosom melepaskan pintalan dan memanjang semula. Membran nukleus dan nukleolus baru terbentuk semula. Telofasa 2 berakhir dengan proses sitokinesis yang menghasilkan empat sel anak haploid yang akan menjadi gamet. Kedua-dua proses terdiri daripada empat peringkat. Kedua-duanya melibatkan pembahagian nukleus dan pembahagian sitoplasma. Sinapsis dan pindah silang hanya berlaku dalam meiosis satu tetapi tidak berlaku dalam meiosis 2 Dalam meiosis 1, pasangan kromosom homolog tersusun di khatulistiwa semasa metafasa 1 Tetapi dalam meiosis 2 pula, setiap kromosom dengan pasangan kromatid tersusun di khatulistiwa semasa metafasa 2 Semasa anafasa 1, pasangan kromosom homolog berpisah dan bergerak ke kutub bertentangan. Tetapi, semasa anafasa 2 pula, pasangan kromatid berpisah dan bergerak ke kutub yang bertentangan. Di akhir meiosis 1, dua sel haploid terbentuk. Tetapi, di akhir meiosis dua, empat sel haploid terbentuk. Proses meiosis memastikan bilangan kromosom dalam setiap generasi dikekalkan. Meiosis membenarkan pewarisan trait atau Sifat ibu bapa kepada anak berlaku. Meiosis juga membolehkan variasi berlaku dalam sel anak. Variasi ini penting untuk kemandirian sesuatu spesies apabila perubahan persekitaran berlaku secara mendadak. Pembahagian sel secara meiosis membolehkan bilangan kromosom dikekalkan dan diteruskan dari satu generasi ke generasi yang lain serta membenarkan variasi dan pewarisan trait berlaku dalam sel anak. Secara umumnya, proses meiosis sangat penting dalam kemandirian organisma hidup di mana ia memastikan kesinambungan hidup organisma di muka bumi ini diteruskan.